gila ni pun, gila angkat tiga kan, kan? Haa, nak sebut, saya tak kena kan. Haa, macam tu. Jangan takut rakan-rakan dengan macam tu ni, rakan-rakan. Haa, kena pasang tiga lah, sebetul. Ataupun di dua, tiga ni. Kau ni, awak pasori. Awak pasori. Dah kopi kah? Ambil ben, ambil. 5 ni 19 3, 9, 4 1, 2, 8, 9 5 ni 19.